Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Seorang Bidah bersama aku Kai. Macam biasa, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Kita dah sampai ke perlawanan separuh akhir kedua Piala FA untuk musim 2024-2025. Sebelum kita mulakan recap ni, korang dapatkan dulu buku cerita Liga Bola Sepak Malaysia untuk musim 2023 di TikTok Shop Sorak Media. Buku ni merupakan rangkuman artikel berkenaan dengan kelab-kelab yang bermain di Liga Super pada musim lepas. Macam mana cerita diorang buat preparation, macam mana keluar masuk player, macam mana isu-isu gaji. Semuanya ditulis oleh jemaah penggila bola sepak Malaysia. Baguslah korang ada buku ni. Senanglah nak cerita dekat anak cucu apa yang berlaku dalam Liga Malaysia pada musim 2023. Korang boleh dapatkan di TikTok Shop Sorak Media. Recap pertama, perlawanan di antara Selangor bertemu dengan Terengganu. Terengganu hadir ke Stadium MBPJ dengan kelebihan aggregate 3-2. Kelebihan yang agak tipis sebenarnya, lagi-lagi bila kena main dekat away pula kali ni di Stadium MBPJ. Rekod Selangor dekat home musim ni jangan dibuat main. 6 match dekat home, 6 kemenangan yang berjaya dicipta Selangor. Match separuh akhir ni makin hype bila dikabarkan Miki Faisal Halim berada dalam skuad. Cumanya dia akan bermula daripada bangku simpanan lah. Memang hati kental lah si Miki ni. Tak sempat Terengganu nak settle down. Dalam tempoh 6 minit, Selangor dah skor 2 gol menerusi corner kick yang disudahkan oleh Safwan Baharudin. Memadamkan terus aggregate 3-2 Terengganu tu. Lepas Terengganu dah settle down sikit, diorang mula build up attacking dan mula melancarkan serangan ke arah Selangor. Satu counter attack daripada keeper berjaya menghasilkan gol untuk Terengganu. Ismail Akinadeh merembat terbias kena kaki Fazli Mazan. Sam Somerville macam tengok slow motion je, bola melambung melepasi kepala dia dan masuk terus ke gawang. Gol tu menjadikan aggregate semasa 4 sama. Based on performance time first half ni, Selangor dan Terengganu masih ada lagi peluang untuk mencipta kebangkitan. Tak ada mana-mana team yang berjaya dominate sangat dalam match ni. Tapi time second half, Safwan Baharudin, kapten Selangor yang pernah dibenci oleh fans Selangor sendiri, berjaya mencipta hat-trick untuk Selangor. Jaranglah defender score hat-trick. Entah macam mana defense Terengganu malam ni mudah sangat lose marking, bagi ruang untuk Safwan score 3 gol. Semua 3 gol ni Safwan banyak masa untuk buat try. Nampak macam defense Terengganu tak bermaya. Tomislav Strinbrunner membawa masuk Akram Mahinan untuk membantu bahagian defense dan juga membuka ruang untuk Terengganu menyerang. Lepas tu tenaga baru dimasukkan di bahagian serangan menggantikan Safawi dan Akhyar Rashid. Tapi Terengganu malam ni macam tak delak. Dua kali try kena palang. Sekali daripada Pawi, sekali daripada Cijioke. Time second half buat macam mana sekalipun, Terengganu masih tak bermaya untuk attack Selangor. Selangor lebih dominate match ni. Bila Rezik score last minute, kira game over lah untuk Terengganu. Selangor menang 4-1 dan layak ke final dengan aggregate 6-4. Match seterusnya, JDT bertemu dengan Kedah Darul Aman. JDT membawa kelebihan jaringan 2-1 di Stadium Sultan Ibrahim. Tapi JDT ni baru je tercicir dua mata dengan PDRM dalam match Liga Super sebelum ni. Kedah pula dapat rehat sebab tak ada match yang berlangsung dalam perlawanan ke-7 Liga Super. Tapi bila main dekat home, macam di expect lah, JDT dominate ball possession. Cuma JDT nampak susah sikit nak tumbusi structure defensif Kedah yang agak compact. Kedah letak 5 player dekat defensive line. Walaupun main defensif, Kedah ada cuba juga untuk attack JDT. Tapi masalah Kedah ni pula mudah hilang bola. Tak sampai setengah padang, player JDT dah rampas bola tu. Tapi ini mungkin memang taktikal yang Nafuzizin nak main lah. Main lebih defensif terutama time first half. Tengok je lah statistik first half. 12 try daripada JDT, Kedah 1 try je. Memang fokus defensif betul. Masuk second half, barulah Kedah nak main open sikit. Tapi time ni, JDT dah mula meningkatkan intensity serangan. Diorang mula ada urgency untuk attack Kedah. Hasilnya 5 minit lepas second half start, Feroz berjaya menewaskan Kalamullah. Kalau nak diikutkan, Kalamullah agak perform lah dalam match ni. Banyak save-save yang dibuat untuk Kedah. Dah ketinggalan dengan aggregate 3-1, tak guna lagi lah kalau Kedah main defensif. Kedah memasukkan 4 player attacking, Asifullah, Fazrul Daniel, Fayyad dan Amirul Hisham. Kedah ada peluang nak buat comeback, tapi baru je nak berjinak-jinak score goal, goal offside pula. Cuma satu benda boleh pujilah dekat Arif Farhan ni. Walaupun gol JDT tu offside, tapi dia punya effort nak save bola tu memang patut dipuji. Bila Berksel skor menerusi tandukan pada minit ke-76, akhirnya game over lah untuk Kedah. Aggregate 4-1 dah time ni. Nak skor lagi 3 gol dalam tempoh 14 minit bermain dekat home JDT pula tu memang agak mustahil lah.
Lepas tu Juan Muniz tambah gol JDT pula. Gol ni hasil kerja pressing Arif Aiman menyebabkan Galamullah buat kesilapan hantaran. Bila dah kena 3 biji ni, kira macam confirm lah tak pergi final. Itulah mungkin menyebabkan Sonny Norde koyak sikit. Disikunya member tu, Matt Davis, easy red card referee bagi. So, kesudahannya, Kedah Darul Aman tewas kepada JDT dengan aggregate 5-1. Cukuplah tu untuk membuatkan fans Kedah Darul Aman kecewa. Final Piala FA untuk musim 2024-2025 akan menemukan Selangor dengan JDT di Stadium National Bukit Jalil. Kira match ulangan Piala Subangsi. Harap-harap tak ada team yang tarik diri last minute lah kan. Itu je lah untuk recap kali ni. Korang jangan lupa dapatkan ni buku cerita Liga Bola Sepak Malaysia untuk musim 2023. Dapatkan di TikTok Shop Sorak Media. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.